Ya. Main kat luar, kat luar. Jangan lompat ni, kata aku tu pijak adik. Pijak adik kan. Ya. Nah, seperti itulah. Ini. Ya. Pintu macam tu, pintu macam. Pintu tu, atuk nak buka pintu. Nak buka pintu nak buka aircon. Makcik, makcik, kaki makcik. Kaki makcik. Makcik, tengok. Makcik, Mochi, Mochi. Nak kawan dia. Cubit dia kan. Jatuh bi.